Kubari sepenuhnya ini negaraku, oh darahku, hiduplah sepenuhnya, wilayah semua. Hai semua, selamat kembali. Sekarang ni ialah bulan Ogos. Tak lama lagi kita akan menyambut Hari Merdeka. So pada yang tak biasa duduk kat Malaysia tu, mesti korang tak tahu yang waktu Merdeka ni akan ada banyak Merdeka Sale merata-rata kat sana sini. Dan Ipu ni, salah satu kedai online terbesar kat Malaysia yang mengimport produk-produk daripada Korea, ada buat promotion yang harganya sangat-sangat murah daripada harga asal. Tada! Merdeka Box, 4 jenis Merdeka Box yang dalam dia mengandungi bermacam-macam produk skincare daripada Korea dengan harga yang jauh lagi murah daripada pada harga asal. Abang ada semua 4 box kat sini. Dan abang beritahu awal-awal, produk yang ada dalam semua Merdeka box ni memang sangat-sangat bagus. Dan mungkin korang akan berkenan dekat salah satu daripada 4 box ni. Dan Merdeka box ni hanya available pada bulan Ogos ni saja. So kalau korang nak tahu apa yang ada dalam keempat-empat box ni, dan percayalah cakap abang, kalau tak nak terlepas info ni, kalau nak tahu teruskan menonton. Bagi tahu dulu awal-awal, ini bukan review video, okay? Sebab banyak sangat produk dalam keempat-empat box ni. Kalau abang nak review satu-satu sampai Merdeka tahun depan pun, insyaAllah tak habis lagi, okay? Abang akan briefly atau secara ringkas terangkan apa yang ada dalam setiap box ni dan yang mana sesuai untuk kulit jenis macam mana. Kalau ada produk dalam tu yang abang pernah pakai, abang akan bagi tahu. So tanpa berlengah-lengah lagi, jom kita pergi ke box pertama. Cajas Ipu ni. So kalau korang order Merdeka box ni, dia akan datang dalam bentuk macam ni, cantik kotak pink dia. Keempat-empat box ni, harga dia semuanya ada kaitan dengan Hari Merdeka kita, okay? Contohnya ini box pertama, 62 Merdeka box. Harga Merdeka box ni ialah RM62 saja. 62, kenapa 62? Kita dah 62 tahun Merdeka. So jom kita tengok apa ada dalam box ni. Tadang. Okey, dalam box ni ada semua mini produk, okey. Dia dalam saiz kecil-kecil saja. Yang pertama, beauty water daripada Sun and Park. Okay, kalau korang tak tahu, produk ni agak viral kat Facebook. Okey, diorang kata ni boleh jadi micellar water dan boleh jadi toner juga, okey. Ramai orang suka benda ni. Abang pernah pakai produk ni tapi abang pakai dia sebagai toner. Bau dia memang sangat sedap, abang sukakan bau dia. Yang ni 60 ml, dan lepas tu dia ada Laneige Cream Skin Refiner. Okey, basically ini ialah sejenis toner ataupun essence. So, ini ialah produk dalam range terbaru yang dikeluarkan oleh Laneige. Abang sukakan produk ni. Produk ni memang dia rumus khas untuk orang kulit kering, okay. Bila pakai produk ni memang rasa muka sangat-sangat hydrated. Ni 50 ml, Laneige Water Sleeping Mask. Puh, kalau korang tak tahu, ini produk yang abang memang sangat-sangat suka. Produk ni abang dah pakai berbotol-botol dah sebelum ni. Inilah sleeping mask, okay. Kita pakai pada waktu malam, mungkin 2-3 kali seminggu saja. Tapi abang pakai hari-hari sebab abang kulit kering, memang abang suka pakai produk ni. Water Sleeping Mask ni ada 2 jenis, satu original dan satu lagi lavender, okay. Korang boleh pilih, korang boleh, dalam box ni korang boleh pilih sama ada korang original ataupun lavender. Ni ada 15 ml dalam ni. Sleeping mask ni memang sangat-sangat bagus. Ini antara favourite produk abang daripada Laneige. Dalam ni ada vitamin C juga, dia mencerahkan, dan yang paling penting dia ada sodium hyaluronate. Memang sangat-sangat melembabkan muka. Kalau korang pernah pakai produk ni, korang mesti tahu yang bila korang bangun pagi, muka korang sangat soft, sangat lembab. Love, sangat love abang memang love produk ni. Dan dalam ni korang akan dapat 2 sheet mask daripada Apiu, juga produk daripada Korea. Okay, korang boleh pilih mask mana yang korang nak, mask jenis macam mana yang korang nak, sebab dia ada beberapa jenis. Yang ni untuk firming, yang ni untuk soothing. Dan tada, korang juga akan dapat mini cleansing balm daripada Vanilla Core ni. Dalam ni ada 4 jenis cleansing balm. Okay, yang ni original, ni revitalizing, ni purifying dan juga nourishing. Abang pernah pakai cleansing balm ni? Okay, kalian tak tahu, cleansing balm ni macam cleansing oil untuk cuci makeup kita dalam double cleansing. Setiap satu ni ada 7 ml. Okay, abang pernah pakai yang ni, nourishing ni? Abang suka kan cleansing balm ni, antara cleansing balm yang bagus yang ada kat pasaran. Texture dia agak light, dia tak macam minyak yang berat kat muka. Sepanjang membersihkan muka tu, kita rasa muka lembab saja. Ada 4 jenis kat sini, so korang boleh try satu-satu. Tengok mana satu yang korang suka, mana satu yang korang lagi minat. Dalam ni korang juga akan dapat Aqua Clinity Cream daripada Aqwell. Okay, ni ialah moisturizer. Yang ni ialah double moisture. Dalam ni ada 10 ml. Texture dia bentuk cream macam ni. Yang ni abang pernah pakai dalam botol yang besar. Overall abang agak suka moisturizer ni sebab ini memang dirumus khas untuk orang kulit kering, okay, dan juga ada masalah kulit sensitif. Pakai moisturizer ni memang rasa muka cukup lembab, okay, sangat lembab. Dia bagi kelembapan yang cukup untuk orang yang berkulit kering. Dan lagi satu bonus korang akan dapat, tadang, ini ialah candy Tora. Siapa pernah beli benda ni? Masa abang kat sekolah rendah dulu ni, antara benda yang jadi kegilaan abang, okay, ini dengan dingdang, sungguh mengimbas kenangan lama. Lepas tu ada gula asam boy dan juga chewing gum. Ini semua benda yang abang makan masa abang kanak-kanak dulu, masa abang budak-budak dulu. Allah, nostalgicnya. So tu dia semua benda yang korang akan dapat dalam box ni, harga RM62. Mungkin korang tak kenal semua produk dalam ni, tapi dalam ni semuanya mengandungi produk-produk yang bukan viral, tapi produk-produk yang famous lah. So kalau korang pernah
sebelum ni teringin nak cuba produk-produk ni tapi tak sanggup nak beli full size kan sebab harga masing-masing mahal. Belum ada bajet, mungkin korang boleh try box ni sebab dalam box ni korang boleh try macam-macam produk ni dengan harga RM62 je korang boleh cuba semua produk ni. Dan juga untuk korang yang mungkin selalu travel dan nak bawa benda yang kecil-kecil saja, tak nak bawa full size bottle, korang boleh beli box ni bagi abang, sangat berbaloi. Next Merdeka box daripada Ipoh ni ialah 83.1 Aqual Merdeka box. So harga dia RM83.10, kita Merdeka 31.8 kan. Box ni mengandungi best selling produk daripada jenama Aqual. Pernah buat review untuk sunscreen daripada Aqual. Basically abang pernah cerita yang Aqual ni ialah jenama daripada Korea yang di mana dalam produk-produk dia digunakan bahan-bahan herba tradisional daripada Korea. Dan secara generalnya produk dia semuanya berbau sangat senang. Abang sukakan bau-bau herba. First kali korang akan dapat pH balancing micro cleansing form. Ini yang full size 140 ml. Cuci muka ni memang dalam pH 5.5. Dia tak akan ganggu pH muka kita. Ini memang pencuci muka yang gentle, yang tak mengeringkan muka, yang korang tak akan rasa ketat lepas pakai. Dan tak ada bahan-bahan yang boleh irritate muka, yang boleh merengsakan muka dalam ni, okay? Next yang korang akan dapat ialah licorice pH balancing cleansing tone. Tugas dia untuk balancekan pH kat muka korang juga. Toner ni pun dalam pH 5.5. Abang pernah pakai toner ni, okay? Abang ada satu ni yang abang dah pakai. Okay, abang sangat suka toner ni. Sekarang utama dalam produk ni ialah licorice root water, okay? Ada 10% licorice root water dalam ni. Kalau yang tak tahu tu, tugas licorice ialah untuk mencerahkan muka, untuk pudarkan bintik-bintik hitam, hyperpigmentation juga macam tu. Dan memang bila pakai toner ni memang nampak kesan tu pada muka kita. Abang sangat suka bau toner ni, okay? Macam abang cakap, produk-produk daripada Aqual ni, bau dia semuanya memang abang suka. Abang sangat senang dengan bau dia orang. Bagi abang, toner ni lebih pada macam essence. Bila abang pakai, memang rasa sedikit tacky kat muka. Dia meresap cepat ke dalam muka tapi muka terasa lembab lepas pakai, which is perfect, okay? Sebab itulah tugas toner, tugas essence untuk sediakan, untuk prep muka kita untuk terima produk skincare yang seterusnya. Ini 150 ml. Next, korang akan dapat 3 jenis moisturizer. Okay, yang pertama ialah Aqua Clinity Cream. Ini yang original daripada Aqual juga. Aqua Clinity Cream Double Moisture juga. Yang abang pernah cuba yang ni saja. Yang ni lebih sesuai untuk orang kulit kering. Yang ni original. Texture dia dalam bentuk gel cream macam ni. Ni 20 ml. Ni dapat 10 ml. Dan yang ni 5 ml. Beta Glutein Ultra Moisture Cream. Yang ni juga sesuai untuk orang kulit kering. Yang ni memang abang sangat suka. Dia pun ada dalam box 62 tadi abang dah ceritakan. Selain daripada tu, korang juga akan dapat sample size untuk pH balancing cleanser dia. Korang akan dapat sample untuk Beta Glutein Moisturizing Solution. Dan sama juga dalam ni korang akan dapat Tora. So harga box ni ialah RM83.10. Sangat-sangat berbaloi sebab harga asal barang-barang dalam ni semuanya ialah RM189. Okay, kalau korang nak beli satu-satu benda ni kat luar, harga dia RM189. Tapi kalau korang beli Merdeka box ni, harga dia RM83.10 saja. Dia lebih daripada RM100 saving yang korang dapat dari sini, okay? Sebab produk-produk dalam ni sesuai diguna oleh semua jenis skin type, okay? Save RM100, sangat-sangat berbaloi. The next ialah 195.7 box daripada Some By Me. Harga box ni ialah RM195.70, mahal sikit. Dan box ni mengandungi satu set produk daripada Some By Me, 30 Days Miracle punya range. Okay, ha, apa tahu ramai sangat daripada korang berminat dengan produk daripada Some By Me 30 Days Miracle series ni. Dia punya cleanser Miracle Acne Clear Form ni 100 ml. Dalam ni ada 3 Teat Leaf Water dan Centella Asiatica. Dan ada dia punya best selling produk, ini ialah 30 Days Miracle Toner. Okay, siapa tak kenal produk ni? Siapa tak kenal produk ni? Memang viral gila tahun lepas. Ini ialah sejenis exfoliating toner. Ada AHA, BHA, PHA dalam ni. Dan juga ada Niacin. Abang pernah review produk ni dulu. Basically abang cakap produk ni tak sesuai untuk orang kulit kering, okay? Tapi sangat-sangat bagus untuk orang kulit berminyak dan juga kulit berjerawat, okay? Macam korang boleh pergi tengok dekat video abang tu, korang baca komen-komen tu. Basically orang yang berkulit kering yang pakai produk ni semua tak suka produk ni, tapi orang kulit berminyak dan berjerawat yang pakai produk ni semuanya sukakan produk ni. So tak perlu nak ulas banyak. Memang produk-produk 30 Days Miracle range daripada Some By Me ni memang dirumus khas untuk orang kulit berminyak dan juga yang ada masalah jerawat, okay? Dan banyak orang yang ada masalah jerawat yang sangat teruk, okay, lepas pakai produk-produk Some By Me ni. Inilah produk dalam range ni yang sangat-sangat bagus. Korang juga akan dapat dia punya Miracle Serum. Yang ni 50 ml, okay, besar eh. Selalu serum 30 ml je, yang ni 50 ml. Dalam ni juga ada AHA, BHA dan PHA. Dan ada Centella Asiatica, 14.5% Centella Asiatica. Dan lepas tu korang akan dapat dia punya Miracle Cream. Dalam ni ada Tea Tree Leaf Extract, ada 70% Centella Asiatica dalam ni. Dan juga ada AHA, BHA dan juga PHA, juga sejenis exfoliator, okay. Tapi kandungan exfoliator dalam semua produk ni tak terlalu tinggi, so selamat untuk korang gunakan sekali sama-sama, okay? Kadang-kadang kalau kita pakai terlalu banyak exfoliator, okay, toner ada exfoliator, serum kau ada exfoliator, moisturizer kau ada exfoliator, korang akan over exfoliate muka korang dan boleh menyebabkan keringsaan, boleh menyebabkan irritation pada muka korang, okay? Tapi sebabkan kandungan exfoliator dalam ni tak terlalu tinggi, korang boleh pakai semuanya sekali, tak ada masalah, okay? Dan lepas tu korang akan dapat 3 jenis sheet mask. Okay, 3 sheet mask dia ada Centella Asiatica dan juga Tea Tree dalam ni, yang memang untuk calming, untuk soothing muka. Ini ialah dia
punya brightening mask, ada diamond powder dan juga pearl extract dalam ni, memang untuk cerahkan muka. Dan juga dia punya moisturizing mask, dia ada hyaluronic acid dan juga oxygen water. Dan lagi korang akan dapat dia punya 3 keping, dia punya clear spot patch. Okay, ada kat luar sana yang tak tahu apa benda ni. Spot patch ni ialah bila kita ada jerawat, kita memang sepatutnya tak sentuh jerawat kita tu kan, tapi tangan ni memang sentiasa ada kegatalan, rasa gatal nak sentuh-sentuh jerawat tu. Patch ni ialah untuk kita letakkan dekat jerawat kita tu, supaya satu, untuk lindungi jerawat kita tu, tak ada lagi bakteria lain masuk dalam jerawat tu, supaya tangan kita tak gatal nak sentuh jerawat tu, supaya tak ada bakteria lain yang hinggap ke jerawat tu menjadikan dia lagi teruk ke. Dan ada sesetengah acne patch yang bantu untuk rawat jerawat tu juga. Acne patch daripada Sambai Mini juga antara salah satu yang merawat, dia akan bantu untuk kecutkan jerawat kat muka kita tu. Jadi macam ni, okey, dia ada bulat kecil, bulat kecil, bulat kecil, dia macam tu je. Contohnya ada jerawat kat sini, letak je kat situ, nampak dia macam lucina kan, tak nampak apa-apa. Dan dia nipis saja, dan sepanjang hari korang tak perlu risau yang korang akan terpegang jerawat korang ke, jerawat korang akan makin teruk lepas kena habuk ke, tak perlu risau benda-benda macam tu. Okey, itu dia tugas acne patch, dan korang akan dapat 3 acne patch dalam ni. Korang juga akan dapat sampel H7 Hydro Max Cream, dan juga diorang punya V10 Vitamin Tone Up Cream. 5 sampel Tone Up Cream dan juga Hydro Max Cream ni, korang akan dapat 5 juga sampel dalam ni. Dan korang juga akan dapat Tora. Ta-da-da-da-da. Tapi yang ni ada asam. Kenapa yang box lain tak ada, yang ni ada? So dalam box ni ada complete set untuk krim penjagaan muka, okay? Ada cleanser, ada toner, ada serum, ada moisturizer, ada sheet mask dan juga ada acne patch. Harga asal untuk semua produk dalam box ni ialah RM241. Tapi sekarang diorang jual dengan harga RM195, 70% saja. Ada diskaun sebanyak RM50 macam tu. Okey, abang tahu ramai korang kat luar sana yang sangat-sangat minat dengan produk daripada Sambai Mini. Abang rekomen produk ni pada korang kat luar sana yang kulit berminyak dan ada masalah jerawat. Okay? Masalah jerawat yang sangat teruk, tak pulih-pulih. Itu Allah dia akan membantu masalah korang, sebab produk-produk ni memang dirumuskan untuk target masalah-masalah jerawat kat muka korang tu. Semuanya komplit dah ada dalam ni. Korang tak perlu cari produk lain kat luar sana dah. Produk ni memang dirumuskan untuk kerja dengan satu sama lain. So untuk korang kulit berminyak dan ada masalah jerawat kat luar sana, memang abang sangat-sangat recommend box ni, RM550, okay? Dan box keempat hari ni ialah RM1957 Aquel Merdeka Box. Harga box ni ialah RM195, 70%. Terdiri daripada best selling produk daripada Aquel, dan ini juga merupakan favorite box abang, sebab produk-produk yang ada dalam ni. Abang, licorice pH balancing toner ni dalam jumbo size, okay, 300ml, okay? Tadi ada lihat Aquel box tadi yang kecil je 150ml, yang ni korang akan dapat yang 300ml besar. Okay, macam tadi abang cerita, start ingredient dalam ni licorice root extract, yang dia bagi fungsi pencerahan, dia juga ada fungsi melawan jerawat. Okay, dia ada, abang suka toner ni, rasa sangat melembabkan muka dan memang kesan pencerahan tu memang nampak lepas penggunaan yang lama. Dan next korang akan dapat full size aqua clinity cream moisturizer, dia ini 50ml. Macam abang cakap tadi, ini ialah moisturizer yang sangat-sangat light, basically sesuai dipakai oleh semua orang, kulit berminyak, kulit kering, kulit berjerawat, kulit sensitif pun boleh pakai, sesuai digunakan hari-hari. Moisturizer yang sangat bagus dipakai pada waktu siang hari. Dan next yang korang akan dapat ialah tadam UV card sunblock. Okay, abang dah pernah review semua sunblock daripada Aquel ni. Kalau korang tak pernah tengok review abang tu, pergi cari kat YouTube abang. Okay, UV card sunblock daripada Aquel ni basically ada 3 jenis, iaitu ini dalam bentuk cushion, yang ni dalam bentuk cream, dan juga yang ni dalam bentuk powder. Tu boleh sapu-sapu terus kat muka macam tu. Basically untuk abang kulit kering, abang sangat suka dia punya cool down sunblock ni. Memang sangat-sangat love lah. Abang sangat-sangat love sunscreen ni. Bila pakai memang dia ada bagi cooling effect sikit kat muka. Sangat senang untuk blend dan dia agak moisturizing pada muka. So tak mengeringkan muka. So abang sangat-sangat love sunscreen ni. So kalau korang beli Merdeka Box yang ni, korang boleh pilih satu sunscreen daripada ni. Korang boleh pilih salah satu sunscreen ni, mana yang sesuai dengan muka korang. Kalau korang kulit kering, mungkin korang nak ambil yang ni. Kalau korang kulit berminyak, mungkin korang nak pilih yang ni. Normal atau semua jenis kulit pun actually boleh pakai sunblock yang ni. Korang boleh pilih salah satu daripada sunblock tu. Basically sunblock daripada Aquel ni memang sangat-sangat bagus. Abang dah review sebelum ni. Pergi tengok review abang tu, memang abang suka sunblock daripada diorang ni. Memang sangat bagus, sangat kualitinya sangat-sangat bagus. Okay, korang juga akan dapat sample untuk bubble free pH balancing cleanser dia, dan sample untuk beta glutathione moisturizing solution dia ni. Korang akan dapat dua lagi mini size moisturizer, yang ni Aqua Clinic Cream Double Moisture, sangat bagus untuk kulit kering. Ni juga sangat bagus untuk kulit kering, iaitu dia punya beta glutathione ultra moisture cream. Okay, dua-dua moisturizer ni korang akan dapat dalam mini size. So korang juga akan dapat gift dia, iaitu Tora. So basically korang akan dapat 3 best selling product daripada Aquel ni. Dia punya toner, dia punya moisturizer dan juga dia punya sunscreen ni. Toner dalam jumbo size dan juga moisturizer dan sunscreen dalam size full ni. Harga asal untuk produk-produk dalam box ni ialah RM300, okay? Dan korang boleh beli box ni dengan harga RM195, 70% saja. Lebih daripada RM100 saving antara keempat-empat box ni. Inilah favorite abang, sebab produk-produk dalam ni semuanya abang suka. Penjimatan daripada box ni sangat-sangat berbaloi, okay? Sangat-sangat berbaloi, okay? Dan sebab abang
abang suka sangat toner ni. Dah bantu abang akan pakai sampai habis. Bagi abang, this is my favorite. Jimat lebih RM100. Sangat-sangat-sangat berbaloi, okay? So basically tu dia promosi Merdeka Box. 4 Merdeka Box daripada Ipu ni. Ya, macam mana, rambang mata ke tidak? Abang tengok pun rambang mata, okay? Tapi bagi abang, sebab promosi ni jarang dibuat dan saving yang kita dapat daripada beli Merdeka Box ni memang sangat-sangat berbaloi. Kalau korang selama ni teringin nak pakai produk-produk ni, pernah teringin nak beli produk-produk ni tapi tak ada budget, ini masa yang sangat sesuai untuk korang grab produk-produk ni, okay? Bagi abang lah sendiri, untuk jenis kulit abang, sebab kulit kering, benda yang abang akan beli memang Equal Box RM155 tu, dan juga box yang penuh dengan mini size tu, okay? Sebab banyak produk-produk yang bagus dalam tu, dan dalam tu RM62 saja kita boleh cuba banyak gila produk tu. Bagi abang, tu dua box yang abang akan beli. Kalau korang pula macam mana, box mana satu yang korang berkenan, apa kata korang tuliskan dekat komen kat bawah. Mana tahu ada orang nak belanja ke. Okay, lagi sekali memang tahu, Merdeka Box ni hanya available pada bulan ni, iaitu 1 Ogos hingga 31 Ogos. Dalam masa ni saja korang boleh purchase box ni dengan harga promosi macam ni. Dan korang boleh beli box ni dekat dua tempat. Yang pertama ialah di website diorang, www.shopipuni.com, dan juga yang kedua dari Shopee diorang, shopee.com.my/ipuni. Okay, kita berasa tu saja untuk hari ni. Abang harap video hari ni membantu sikit korang, bagi sikit informasi untuk korang dalam membuat pilihan kat luar sana. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa like, komen sikit dan share video ni dengan kawan-kawan korang yang lain. Sharekan berita tentang Merdeka Box ni dengan kawan-kawan korang yang lain, okay? Abang pasti mesti ada antara kawan-kawan korang yang berminat nak beli. Okay, jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.